Hi everyone. I'm back here. Are you ready? Okay. So now we want to discuss tutorial chapter 2. Okay. Maybe just pick a sample, a few sample from chat question 2. Question 1 lah, maybe tengok okay. So ni tak, tak ada masalah sangat lah. Because dia nak just want to state the order of and degree of the following differential equation. Question 1, just tengok je lah kan. Okay, so kita start from question number 2. Question number 2 lah. Okay. Ni ada a few sample yang Mayda pilih. Okay. Kita tengok soalan nombor 2. Sample nombor 2. Soalan nombor 2. Bukan sample nombor 2. Soalan nombor 2. Okay. Dia nak solve. Dia punya differential equation. Dia bagi kat sini. X dy dx. X dy dx equals to 2x square minus 1. So kalau tengok kat sini ni boleh separate. Dia boleh separate, dia jadi dy equals to 2x square minus 1 over x. Ni dia dah simplify siap-siap lah. This is 2x minus 1 over x dx. So this is correct. So then dia integrate both side. Dia dapat y equals to x square minus ln x plus c. This is correct. Tak ada masalah. Sangat okey lah. Okay, boleh buat macam ni. Kira okey lah. Sangat okey. Excellent. Okay. Question B. The differential equation is 2 dy dx is equal to 3x square multiply y square minus 1. Okay, so then this ni pun boleh separate. Dia jadi 2 over y square minus 1 dy equals to 3x square dx. So then the 2 over y square minus 1 ni dia boleh ni bentuk ni kita boleh jadi 2 over y minus 1 y plus 1. This is partial fraction lah. So that's why kat bawah ni dia buat partial fraction. So dia buat partial fraction, dia dapat kat sini 2 over y minus 1 y plus 1 equals to a over y minus 1 plus b y plus 1. This is correct lah. Correct. So then dia dapat 2 equals to a y plus 1 plus b y minus 1. Dan dia dapat a 1, b negative 1. Bila dia substitute y equals to 1, y equals negative 1. Okay. So then finally dia punya partial fraction dia yang ni. Dan dia ganti masuk dalam dalam soalan dia lah. So dia akan jadi integrate 1 over y minus 1 minus y over 1 plus 1 dy equals to integrate 3x square dx. So finally dia dapat non y minus 1 over y plus 1 equals to x cube plus c. Kalau tengok kat sini dia sama tak dengan jawapan kat belakang? Sama tak sebenarnya? Tak sama kan? Kalau ikutkan dia tak sama. Sebab kalau tengok jawapan yang dekat yang dia bagi tu, dia ada 1 per 2. 1 per 2 ln y minus 1 y plus 1 equals to 1 per 2 x cube plus c. Ini sebenarnya betul. Okay, walaupun dia tak ada 1 per 2, tapi sebenarnya kita tak boleh compare pada general solution. Kita kena compare pada particular solution. Kalau dia ada initial condition, dia ada nilai x dan nilai y, bila kita ganti dia akan dapat sama. Jangan risau dia akan dapat sama. Ha, tapi sekarang ni awak buat dapat macam ni, ni kira betul. Okay. Kalau nak buat yang seperti yang jawapan belakang tu, awak kena ubah separable. Awak mesti jadi integrate 1 over y square minus 1 dy equals to 3 over 2 x square dx. Kalau buat macam ni, pakai yang ni dia akan dapat jawapan seperti jawapan final answer yang dia bagi dalam buku tutorial awak, buku modul awak. Kalau buat macam ni lah, dia akan dapat macam tu lah. Ini akan dapat jawapan 1 per 2 ln y minus 1 over y plus 1 equals to 1 over 2 x cube plus c. Okay, so jawapan dia depends kepada awak separate macam mana lah. Kalau awak separate yang seperti kawan awak buat ni, integrate 2 over y square minus 1 dy equals to integrate
3x square dx. Dia akan dapat macam ni jawapan dia. Non y minus 1 over y plus 1 equals to x cube plus c. Tapi kalau awak buat yang separable macam ni, integrate 1 over y square minus 1 dy equals to integrate 3 over 2 x square dx. So dia akan dapat macam ni jawapan dia. So dua-dua betul. Okay. Macam dia sebut tadi, kita tak boleh compare pada general solution. Kita kena compare pada particular solution. So both is correct. Kalau kita ada nilai initial condition, bila kita ganti dia sebenarnya sama, dia akan dapat sebiji sama lah. Don't worry. Okay. So then next kita tengok pula C. C is dia bagi x y square minus x plus x square y plus y multiply y prime equals to 0. So then awak kena change tu y prime tu tukar kepada dy dx. Kena buat sesuatu dululah. Ini kalau tengok sini lepas dia dah tukar kepada dy dx. Then dia pindahkan yang tak ada dy dx ke sebelah kanan. Yang kiri yang dy dx ni kekal sebelah kiri. So jadi dia dapat x square y plus y dy dx equals to x minus x y square. So then the factor yang belah kanan, the factor yang belah kiri. So dia separate, dia boleh separate y over 1 minus y square equals to x over x square plus 1 dx. Okay. Both boleh buat substitution ataupun boleh guna integrate f prime x over fx. Okay, kalau guna substitution pun tak apa. So then dia dapat negative 1 over 2 ln 1 minus y square equals to 1 over 2 ln x square plus 1 plus c. Kalau tengok step dia, ini bila dia nak buat ni bentuk ni separable dia. Kat sini separable dia. Ni dia integrate both side. Yang ni dia buat substitution. Dan dia integrate terhadap u. Dan dia tukar balik jawapan ni. Semua step dia ada. Okay. So kalau boleh tulis macam ni sangat bagus lah. Mereka puji ni. Mereka puji. Kalau kalau mereka just pick yang sample. Banyak sample yang betul lah. Okay. Kalau betul-betul awak buat sendiri macam tu, memang awak bagus. Tapi kalau awak copy saja, yang tu awak kena belajarlah bagi awak boleh tulis macam tu. Bukan setakat copy solution. Copy dia punya idea dia sekali lah. Macam belajarlah. Okay. Then untuk soalan D, y prime dy plus y e power cos x sin x dx equals to 0. Okay. Ini pun boleh separate ke dengan syarat awak kena pindah dia sebelah kanan. Maksudnya sebelah kiri letak dy, sebelah kanan letak dx. So then awak separate dia akan jadi negative 1 over y square dy kat sini. E kuasa cos x sin x dx. Then awak integrate both side. Dia dapat 1 over y dan integrate e cos x sin x ni kena buat substitution. So ni okey lah. Ni dia punya substitution. So dia dah dapat 1 over y. Ini integrate terhadap u. This is integrate with respect to u. With respect to u. Okay. So then dia ganti balik. Dia dapat 1 over y c minus e kuasa cos. Cos apa ni? Cos x or cos pi ni? Cos x ni. Tulisan dah tak nampak. Tulisan nampak. Okay. So c minus e kuasa e kuasa, dia terbalik ni. Ni negatif e kuasa u tambah c kan. Dia tukar, dia tukar. Dia jadi c minus e u. So that's why kat sini c minus e kuasa x. Betul lah ni. Dan akhir sekali, dia tukar balik. Ini satu per y, ini y. Dia tukar balik. So dia akan jadi terbalik lah. 1 over c minus e kuasa cos x. Okay. This is correct. Dan seterusnya soalan E, dia bagi dy dx equals to 2x plus xy over y square plus 1. Then boleh factor yang atas tu, dia dapat dy dx equals to x multiply 2 plus y, y square plus 1. This is correct. Dan dia boleh separate jadi y square plus 1 over 2 plus y dy integrate x dx.
Maksudnya baris ni betul lah. Baris yang ni. Baris yang ketiga yang magnetik ni. Okay. Lepas tu dia dia buat long division. Dia buat long division. Dia buat long division sebab apa ni? Because this is improper fraction. Dia atas y square bawah y satu. So dia buat long division y square tambah. Okay. Kalau nak buat long division, next time long division dalam tu awak buat macam ni. Y square tambah kosong y tambah satu. Tambahkan bahagian tengah ni. Supaya dia tak profit. Tapi ni awak jarak kan, tak ada masalah. Yang yang takut tak jarak ni, tak jarak. Suppose awak kena tambah kosong y, ni lebih baik lah. Dia selamat. Biar dia ada komponen dia semua ada. Kalau dia kuadratik, dia mesti ada square, mesti ada x kuasa satu, mesti ada constant. Kalau cubic pun samalah. Dia mesti ada x cube, x square, x dan constant. Okay. So boleh buat macam ni. Maksud medium ini maksudnya medium suggest untuk improvement lah. Untuk lebih baik. Okay. So then dia dapat long division tu dia dapat y tolak 2 tambah 5 over y plus 1. Eh y plus 2 sorry. Y minus 2 plus 5 over y plus 2. Okay. Ini betul lah. So then dia integrate dia dapat y square over 2 minus 2y. Ini dapat 5 lawan y plus 2. Okay. Dan belakang sekali x square over 2 plus c. Okay. Jadi betul lah. Okay. Cuma inilah yang medium nak suruh awak tambah. Eh. Okay. Yang seterusnya f in y dy dx equals to second square x multiply to tan x plus 1. Okay. So dia boleh separate. Dia jadi y dy equals to second square x 2 tan x plus 1 dx. Okay. Lepas tu terus integrate both side. Y ni dapat y square over 2. Yang ini dia buat substitution dengan let u equals to 2 tan x plus 1. Betul. Dan dia ganti dia dapat du 1 over 2 integrate u du. Okay betul. U square du over 2. Okay betul. So then y square over 2 ni depan dia tak salin ni. Salin y square over 2. Y square over 2. Y square over 2. So dia akan dapat y square over 2 u square over 2 plus c. Ni dia integrate dalam u. Dan akhir sekali dia ganti balik. So dapatlah finally y square over 2 equals to 2 tan x plus 1 square over 4 plus c. Ataupun kalau nak buat y square sebagai subjek, dia akan jadi 2 tan x plus 1 square over 2. Sebab dia 2 per 4 ni. Tambah dengan 2C ataupun C sajalah. Okay. Kalau nak buat kalau tak tinggal macam yang ini pun tak apa. Yang kawan awak buat ni. Yang ni dengar tik panjang sikit lah. Ini sampai sini pun tak apa. Ini kalau contoh nak Y square lah sebagai subjek. Okay. So habislah soalan nombor 2 ni. Kita tengok pula soalan nombor 3. Kalau in nombor 3 ni dia nak particular solution. This is particular solution dia dah bagi kan. Setiap soalan differential equation tu dia ada ini dia punya boundary condition dia. Okay. Kalau tengok soalan A dia bagi kat sini dy dx is equal to 2x cos square y. Y 0 pi over 4. Ini bermaksud x 0 y dia pi per 4. Okay. So jadi ini boleh separate dia jadi dy over 1 over cos square y dy equals to 2x dx. 1 over cos adalah second. So that's why dia tukar kepada second y, second square y. Betul lah ni. This is correct. Put eh. Boleh nampak yang 1 over cos tu 1 over cos y is equal to second y. Ni very good lah. Ingat. Very relate. Then integrate second square terus directly we get tan y 2x jadi 2x square over 2 plus c. So this is our general solution. General solution awak is tan y equals to x square plus c. So then gantikanlah x kosong y pi per 4. Bila y pi per 4 mod mesti radian lah. Mod mesti radian. So then you get c equals to 1. Finally tan y equals to x square
plus 1. Memadai sampai sini pun tak apa. Tak perlulah yang bawah ni. Kalau tengok jawapan belakang dia bagi bawah ni kan. Ha. Tapi kalau nak yang atas ni pun tak apa. Media terima, maksudnya bukan medium. Dalam exam kita terima. Dalam exam, dalam assignment pun kita terima lah. Kecuali dia minta Y as a subject ya. Kecuali dia minta Y as a subject. Okay. Itu soalan A. Dan soalan B pula. Dia bagi E kuasa negatif X square dy dx equals to X multiply Y plus 2 square. This is also can be separable. Dia boleh separate. So dia bagi kat sini and boundary condition dia X kosong dan Y kosong kat belakang ya. Okay. So, jadi dia boleh separate menjadi 1 over Y plus 2 square which is Y plus 2 kuasa negatif 2 and then X over E kuasa negatif X square boleh bawa naik atas. Ni boleh bawa naik atas. Dia akan jadi X E X square dx. This is separable awak lah. Baris yang ketiga yang awak salin ni. Okay. Then Y plus 2 kuasa negatif 2 ni kita boleh integrate guna AX plus B kuasa N. Integrate AX plus B kuasa N dx. Untuk yang ni. Dan yang belakang ni boleh buat substitution lah. EX square ni. Ataupun boleh guna EFX tu. Jarang awak nak guna tu bila dah belajar substitution ni. Sebab malas nak fikir kan. Ni terus buat direct substitution. Tak ada masalah. Okay. Untuk soalan ni tak ada masalah lah. Kena tengok juga soalan dia. So jadi dia akan dapat negatif 1 over Y plus 2 equals to 1 over EX square plus C. So ni general solution dia betul lah. Dan gantikan dengan X kosong, Y kosong. Dia dapat C negatif 1 patutnya. So dia dapat negatif 1. Dan ganti balik negatif 1 over Y plus 2 sama dengan 1 over 2 EX square minus 1. This is correct. Very good lah. Baguslah untuk soalan ni, ni tak ada masalah. Dia punya kalau tengok ni dia memang tersusun elok. Maksudnya bila medium, kalau medium nak tanda, medium boleh cari. Awak jangan macam medium sebutlah. Jangan salin bawah, salin bawah, salin bawah. Jangan duk salin tepi, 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 tepi tu lah. Hopefully maksudnya dah nampak improvement lah dekat chapter 2 ni. So teruskan lah tulis sebegini ya. Okay. So then kita move kepada soalan 4. Okay, yang ini dia nak find general solution of the following. First order linear differential equation using the integrating factor. Dia dah suruh dah kan guna integrating factor. Boleh terus cari guna kaedah integrating factor. Okay. First soalan dia bagi dy dx minus y equals to e kuasa 3x. Soalan dia betul tak? Betul. Okay, salin betul. Kadang-kadang soalan pun salin salah. Okay. So jadi adakah ini bentuk dia dah memang standard form? Yes. Ini dah memang standard form sebab dia ada dy dx dan dah ada y kat sini. Okay. So jadi px dia negatif 1 betul. Qx dia e kuasa 3x. Ni equal lah. Dan vx dia is e kuasa negatif dx. So dapatlah e negatif x. And then e negatif x darab dengan y integrate e negatif x darab e kuasa 3x dx. So dapat integrate e 2x dx. Betul? Then finally we get e 2x over 2 kat sini. Then dia dapat y over ex equals to e 2x over 2 plus c. Dan akhir sekali dia pindahkan ex ni jadi darab kat sebelah kanan tu. Dia dapat macam ni. Kalau tinggal dekat baris yang ni pun tak apa. Baris yang median star ya. Tak apa, terima je. Betul. Dia tak sebut pun kan y sebagai subjek. Okay. Then untuk soalan B, dia bagi ini tak bagi in term of y dengan x. Dia bagi v dengan theta lah. Tapi sebenarnya v tu macam y, theta tu macam x. So jadi standard form dia sepatutnya dv di theta tambah p theta darab dengan v sama dengan q theta.
Okey. So jadi ada tak V kat sini? Ada. Dia ada V. Belakang ni semua theta. So ni yang memang standard form dia. Dah memang follow yang ni. So jadi P theta dia tan theta, Q theta dia second theta. Okey. Tadi atas dia tulis, kat sini dia tak tulis dah. Standard form dia. So standard form dia is dV theta tambah P theta V sama dengan Q theta. Awak kena tulis juga kadang-kadang sebab tak, takut confusing kalau dia variable lain lah. So jadi okay, dia guna A theta sebab apa? Dia takut confuse dengan V yang kat sini V kan. So dia tukar, tapi tak apalah, awak boleh level kat sini. This is integrating factor. Okay. So E integrative factor dia E kuasa integrate tan theta di theta. So dia tukar, dia buat substitution. So dia dapat integrative factor dia is 1 over cos theta. 1 over cos theta ni boleh terus buat ni sebagai second theta. Kalau medium-medium tukar terus lah. So integrative factor dia is second theta. Dia kekalkan sebagai 1 over cos, tapi tak ada masalah. Nanti kita tengok lah. Okay. So dia jadi 1 over cos theta darab dengan V sama dengan integrate 1 over cos theta second theta di theta. So ni betul. Dan dia ringkaskan, dia jadi integrate second square di theta kat sini. And then V over cos theta sama dengan integrate second square dapat tan theta tambah C. Dan V over cos theta sama dengan sin theta over cos theta tambah C. Dan akhir sekali sin theta, V equals to sin theta tambah ini tambah C cos theta. Kita tulis rapat-rapat eh. Okay. So ini yang kawan awak buat. Okay. Kalau katakanlah awak dah tukar siap-siap, integrating factor dia second theta. So dia akan jadi second theta darab dengan V. Integrate second theta darab dengan second theta d theta. So V second theta sama dengan integrate second square theta d theta. So dia akan jadi V second theta sama dengan tan theta tambah C. So finally boleh tukar balik lah. So dia akan jadi V over cos theta sama dengan sin theta over cos theta. Tak payah, tak payah ubah. V over cos theta tambah tan, sama dengan tan theta tambah C. So bila darab balik, nak jadikan V sebagai subjek, darab cos theta. So cos theta darab tan theta, dia akan jadi sin theta tambah C cos theta. Sama kan? Sama je. Cuma beza dia ni lah, nak ubah-ubah ni. Nak ubah beza dia dapat tu. So dua-dua ni betul, tak ada masalah. Cuma medium bagi dua lah kalau siapa yang buat macam ni. Kita tengok lah. Alright. Seterusnya kita move kepada soalan 4C ya. Dia bagi T, differential equation dia T tambah Y tambah 1 dT tolak dy equals to 0. Okay. Kalau bentuk standard dia sepatutnya tulis dulu kalau nak buat dy dt. Kalau dy dt sepatutnya dy dt tambah pt y equals to qt. Okay. So dia pindahkan, dia pindah dulu sebelah-sebelah ni, satu dt satu dy. Lepas tu baru dia pindah jadi dy dt ni. Okay, ni betul lah. Ni betul. So dy dt dia, dia dapat dy dt sama dengan t tambah y tambah 1. Tapi ni tak ada equal lah. Dia pindahkan y ke sebelah kiri. So jadi dy dt tolak y sama dengan t tambah 1. So jadi pt dia negatif 1, qt dia t tambah 1. Ni betul. Ni standard form dia tang ni. Okay. Kat situ ya. Kat situ. Then Vt, integrative factor dia akan dapat E kuasa ni integrate negative 1 dt. So this is E kuasa negative t. Salah saling ke apa ni? Saling ke apa ni? Okay. So E kuasa negative t y integrate E kuasa negative t.
darab dengan T tambah 1 dt. Ni semua salah. Semua dia saling salah. Ha, ini betul pula. Okay. So T tambah 1 E kuasa negatif T dt ni awak kena buat IVP integrating integrate by part. Okay. Integration by part. Integration by part. So then U dia T tambah 1 polinomial datang dulu baru eksponen. So dV is E kuasa negatif T dt. So jadi du equals to dt, V equals to negatif E negatif T. So then ganti T tambah 1 darab E negatif T tolak integrate negatif E negatif T dt. So jadi dia akan dapat negatif T tambah 1 E kuasa negatif T tambah tolak E kuasa negatif T tambah C. Jadi betul lah. Tapi ni pun tak betul juga. Tak betul ni. Y over E T ya. Y over T. Semua dia buat ni. E negatif 1. So finally dia akan dapat jawapan dia. Sampai sini pun dah cukup lah. Sampai yang medium tick tu lah. Bawah tu tak buat pun tak apa sebenarnya. Dan kalau nak buat pun boleh lah. So akhirnya dia akan dapat jawapan dia negatif T minus 2 plus C E T. Okay, seterusnya tengok yang D pula. D X Y prime tolak 2Y minus X cube cos X equals to 0. Okay, tukar Y prime ni to dy dx. So jadi x dy dx minus 2 y minus x cube plus x equals to 0. Jadi dia punya standard form dia dy dx plus pxy equals to qx. So jadi dia kena ubahlah, kena bahagi dengan x. So dia akan jadi x dy dx minus 2 y equals to x cube plus x. Bahagi dengan x dia akan dapat dy dx minus 2y over x equals to x square cos x. So this is correct. So jadi px ni negative 2 over y, 2 over x, qx is x square cos x. Dan vx dia suppose is e kuasa negative 2 ln x. Negative 2 ln x. So dia akan dapat E ln X kuasa negatif 2. So X kuasa negatif 2 is 1 over X square. Betul lah. This is correct. Mesti dapat VX is 1 over X square. Then 1 over X square darab dengan Y. Integrate 1 over X square darab dengan X square cos X dx. So jadi kat sini dapat integrate cos X dx dia boleh cancel. Okay. So finally you get Y over X square equals to sin X plus C. Sampai sini pun dah cukup. Okay, kalau nak jadikan Y sebagai subjek, kena darab dengan X square. Okay, so habis nombor 4 ni. Awak sebab ada jawapan akhir, kalau tak ada jawapan akhir, tu yang boleh baru boleh menguji awak sebenarnya. Ini ada jawapan akhir. Okay, terusnya soalan nombor 5. Soalan nombor 5 ni dia nak find the particular solution of the following first order linear differential equation using the integrating factor. So ini pun integrating factor. So dia bagi hak ni dia nak particular solution. Dia bagi differential equation dia t cube dx dt plus 3t square x equals to t. So bentuk standard dia awak kena ubah. Ni tak mahu pakai hak ni. Jangan pakai ni. So patutnya dx dt dx dt tambah pt x sama dengan qt. So maksudnya pt ini pt is 3 over t, qt is t kuasa negatif 2. Tu kau dia buat ni. Ah betul. Inilah bentuk standard dia yang ni kat sini. So jadi pt dia 3 negatif 3 per negatif ke tiga per T. Okey, tiga per T saja. Tiga per T, T kuasa negatif 2. Okey. Correct, correct. Okey. Then integrative factor dia VT is E kuasa integrate 3 over T. So dia akan jadi E 3 ln T. Dia akan jadi T cube. Okey.
Dan T cube darab dengan T cube darab dengan X, integrate T kuasa negatif 2 darab dengan T cube dt. So then dt. Ha, cara penulisan ni, bukan dt ni, betul dt. Jadi T cube X integrate T dt dapat T square over 2. T square over 2. So then ni dia bahagi terus. Dia buat dua step dalam satu baris. Dia terus bagi dengan T cube kat sini. Kalau medium, medium cukup sampai T cube X equals to T square over 2 plus C. So then awak boleh terus ganti dengan boundary condition yang dia bagi tu lah. Dia bagi kat sini. Y2, T2. Dia bagi T2 X kosong. T2 X kosong. So dia akan dapat X sama dengan 1 per 2T tambah 2 over T cube. Okay. So kalau contohlah awak ganti terus kat sini sebab T dia 2 X dia kosong kan. Apa median tulis tadi? T 2 X kosong. Betul. So dia akan dapat sini kosong sama dengan 2 tambah C. C sama dengan negatif 2. So then bila ganti dia akan jadi T cube X sama dengan T square over 2 tolak 2. So kalau awak nak X sebagai subjek, awak bahagi dengan T cube, dia akan jadi 1 per 2 T tolak berapa median dapat tolak kat sini? Awak dapat tambah. Ni sepatutnya 2 per T tolak 2 per T cube. Tadi kat sini dapat tambah. Jadi kena semak kat atas ni. Dia bahagi dengan T cube kat sini dah dapat 1 per 2 T tambah C over T cube. Bila dia ganti X, T kosong X2. T2. T2. T2 patutnya. Ni terbalik ni. T2 X kosong. Dia terbalik ni. Ni. Yang tak betul. Sepatutnya sini kalau ganti yang ni T2. T2 X kosong. So sini kosong 1 per 4 tambah C per 8. C per 8 sama dengan negatif 1 per 4. So C sama dengan negatif 8 per 4 which is equals to negatif 2. Baru dah dapat tolak kat sini. Ini sepatutnya tolak ya. Perbetul. Perbetul. Okay. Yang buat macam ni tolong perbetul. Yang inilah tuan punya badan ni. Perbetul lah. Kalau siapa-siapa yang lain pun samalah perbetul. Sila betulkan. Ini sepatutnya 1 X sama dengan 1 over 2 T minus 2 over T cube. Alright, seterusnya kita tengok B ya. B dia bagi cos X dy dx plus y sin X equals to cos cube X. For y 0 equals to negative 1. So ni kat sini bermaksud X kosong Y negatif 1. Okay. So dia punya bentuk standard dia is dy dx plus pxy equals to qx. So jadi kat sini kena bahagi dengan cos X. So dia akan dapat dy dx sama dengan dy dx tambah tan xy equals to cos square x. Ni betul. Betul. Then dia punya standard integrative px dia adalah tan x, qx dia adalah cos square x. Okay, betul. Dan vx dia e kuasa integrate tan x dx. Ini kena buat substitution lah. Buat substitution dia dah buat tukar dia jadi sin x over cos x. So dia dapat e kuasa non u negatif 1. Dapat u kuasa negatif 1.
which is cos x cos negatif 1. 1 over cos. So integrating factor dia dapat 1 over cos. Okay. After that dia darabkan 1 over cos darab y. Integrate cos square x darab 1 over cos x dx. Dia dapat integrate cos x dx. After that integrate cos x dia dapat sin x. So jadi finally you get 1 over cos x y equals to sin x plus c. Betul lah ni? Ni betul. Dan gantikan dengan x kosong y satu. X kosong y satu. Y negatif satu. Jadi dia tulis negatif satu. Y negatif satu. So negatif satu sama dengan sin kosong. Cos kosong tambah c cos kosong. Cos kosong adalah satu. So sini kosong, sini c. C sama dengan negatif satu. Betul tak? Betul. So finally you get sin x cos x minus cos x. So betul. Salin tak betul lah ni. Ada lagi juga yang salah. Bukan salah. Silap. Salah. Salin. Okay. Seterusnya soalan C. E kuasa x dy dx tambah 2exy equals to 1. Dia bagi y0 equals to 2. So ini maksudnya x0. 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 Y2. Bentuk standard dia suppose dy dx tambah bxy equals to qx. So kena bahagi dengan ex. So dy dx tambah 2y tambah sama dengan e kuasa negatif x. Okay, betul. Dan px dia 2, qx dia negatif x. Okay, integrating dia, integrative factor dia akan jadi e kuasa 2x. Lepas tu e kuasa 2x darab y integrate e kuasa negatif x darab e 2x jadi ex dx. Okay. Dia suka buat satu step dua sekaligus sepatutnya. Buat dulu e 2xy sama dengan ex plus c. Lepas tu baru bahagi bawah tu. Dia akan jadi y equals to e kuasa negatif x tambah c e kuasa negatif 2x. Buat macam tu lah. Tulis satu persatu. So then gantikan dengan x kosong y2. Y2 2 e kuasa kosong tambah c e kuasa kosong. So 1. C sama dengan 1. Betul. After dah dapat 1 ganti dapat e kuasa negatif x tambah e kuasa negatif 2x. Tak betul lah ni, bukannya e kuasa negatif 3x. Ni tak betul. Ni salah. Yang ni betul. Okay. Kalau nak ringkaskan untuk yang ni, awak boleh faktor dia. Boleh faktor kepada apa yang sama? Yang sama adalah e kuasa negatif x. So boleh faktor dia jadi 1 tambah faktor e kuasa negatif x susah. Faktor e kuasa x. So, faktor e kuasa x sini akan jadi media rasa tak payah faktor lah. Biar je lah macam tu. Faktor pun sekejap tak reti kan. Ataupun awak boleh ubah dia kepada y sama dengan 1 per ex tambah 1 per e2x. So, awak boleh buat dia jadi e2x ini ex tambah 1. Boleh buat macam ni lah. Dan kalau nak cantik boleh buat y equals to e kuasa negatif 2x darab e kuasa x tambah 1. Macam ni. Ha, yang ni tak betul lah. Yang ni, ni tak betul. Yang ni tak betul. Ni pula. Yang ni betul. Okay. So buang lah tu. Kalau awak buang yang bawah dua baris yang bawah ni awak dah betul. Ha, ni dah salah lah. Jawapan akhir dia tolak juga. Kalau dalam exam dia tolak. Tapi ni tak masuk exam. Assignment sama lah. Assignment boleh lagi lah. Media anggap tak nampak bawah tu. Dia nampak yang mana pertama dulu. Sebab boleh. Mereka boleh decide macam tu lah. Okay. Dan yang terakhir untuk soalan tutorial 2.1. Soalan nombor 6. Solve the following differential equation. Dia bagi A dy dx sama dengan x e x square minus 2 ln y square. Ni semua kuasa lah.
kat atas ni semua kuasa belakang ni. Okey. Dia suruh decide sendiri ni yang awak nak guna masa tu kaedah. So jadi ini awak buat kaedah. Awak kata dia boleh separate. Okey. So dy, oh awak pecahkan. Tapi kenapa ada sampai 2x ni? Patutnya tak ada, ada 2x, 1x saja. Patutnya, sepatutnya hak bawah ni ni tak ada, tak ada. Kalau pecah dia sepatutnya x e x square bahagi dengan e non y square macam ni. Ha, ni buang lah, ni buang. X tak ada. So, ini pun buang. Dia akan jadi y square dy. Ni ada x. Ha, ni tak betul lah ni. Bawah ni semua tak betul. Media rasa lah sebab kat situ media dah tegur lah. Tak betul. Tapi jawapan awak tiba-tiba betul. Ha, ni awak mereka lah ni. Ni mana boleh ni tak betul. Ni bohong. Mana ada integrate ex square jadi ex square over 2. Tak boleh ya. Kalau macam ni awak kena guna kaedah lain. Substitution ke integration by part ni tak betul. Ni bohong lah. Tiba-tiba dapat jawapan betul. Okay. Yang sepatutnya. Okay. Y square dy equals to x ex square dx. So integrate both side. Yang ni jadi y cube over 3. Yang ni kena buat substitution. U sama dengan x square du over 2 equals to x dx. So jadi integrate EU du over 2. So dia akan dapat y cube over 3 1 per 2 EU tambah C. So y cube over 3 1 per 2 E kuasa x square over 2 tambah C. So barulah dapat balik macam ni lah. Macam ni. Okay. Ni cara dia tak betul lah. Cara dia tak betul. Kebetulan jawapan dia betul. Okay. So jadi atas dia sebenarnya salah ni. Daripada atas dia dah salah. Okay. Untuk 6A. Then untuk 6B. Dia bagi dy dx tambah y kuat x sama dengan x. So dia punya bentuk standard dia dy dx tambah pxy equals to qx. Px sama dengan cos x. Okay. Betul. Qx sama dengan x. E kuasa integrate cos x over sin x. Dia tukarkan cos x kepada cos over sin. So, jadi E kuasa ln sin x. Dia dapat sin x. Vx dia. And then after that sin x darab y integrate x sin x dx. Okay. Then integrate x sin x ni kena buat integration by part. Memang clearly u sama dengan x, v dv is sin x dx. Betul? Okay. So x darab dengan negative cos x minus integrate negative cos x dx. So dia akan jadi tambah sin x tambah c. Okay. Dan finally dia dapat sin x darab dengan y. Ni kena buat bracket ya, bracket. Ataupun letak y kat depan. Media rasa letak y kat depan. Maksudnya ni tukar jadi y sin x. Y sin x sama dengan negative cos x tambah negative x cos x tambah sin x tambah c. So cukuplah sampai kat situ. Kalau nak bagi dapat jawapan belakang, awak kena bahagi dengan sin x. So dia dapatlah negative x over tan x tambah 1 tambah 1 over sin x tambah c. Barulah dapat jawapan ni. Okay, betul? Yang ni okay, tak ada masalah. Tadi A tadilah untuk soalan nombor 6 ni, A ni kena perbetul. A kena perbetul. Siapa yang buat macam ni pun kena perbetul ya. Alright, so habis tutorial 2.1. So jadi tutorial 2.2 nanti kita sambung minggu kelas berikutnya lah, iaitu lepas Chinese New Year tu lah, minggu selepas Chinese New Year. Okay, minggu depan medium akan lapangkan masa medium
untuk semak awak punya individual assignment. Siapa yang hantar kat madam lah yang nak suruh check. Minggu depan madam akan lapang masa untuk yang tu. So minggu depan kita tak ada sebarang kelas lah. Sepatutnya kita ada kelas ganti untuk 2 jam hari Selasa tu. Tapi tak apalah, kita buat waktu lain. So madam bagi minggu depan, disebabkan keadaan kita pun sekarang ada yang kena kuarantin apa semua. Tak apa, madam bagi lapangkan masa untuk awak buat assignment, individual assignment. Madam percaya awak dah mula buat kan. So, jadi minggu depan madam lapangkan masa, awak boleh hantar kat madam. Boleh hantar dari sekarang. Madam akan semak awak punya solution. Madam nak awak tulis tangan ya bila untuk hantar. Tapi kalau untuk apa, untuk hantar dalam GC tu tak ada masalah. Tapi make sure dia sama-sama betul lah. Dua-dua betul. Takut nanti yang kat GC tu betul tapi yang kat salin tu salah. Kalau nak selamat, dua-dua tangkap. Bila nak save as PDF ni, awak guna yang hantar kat madam yang tulis tangan sebenarnya. Hantar yang madam tulis tangan, yang awak tulis tangan. Okay. Kita berhenti dekat sini. Terima kasih semua. Kalau belum isi kehadiran, sila isi kehadirannya.